Test test bismillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan, -tuan yang uh, lapang pada malam ni bolehlah join live saya saya nak share sikit tips untuk kita sama-sama insyaallah mengamalkan al-Quran al-Karim uh, terutamanya siapa sini yang nak hafal Quran ataupun baru nak berjinak-jinak untuk kita dekat dengan al-Quran uh, boleh jemput join live ini pun tuan-puan tak dapat nak join lama, tak apa, tak ada masalah. Tuan-puan boleh tap-tap skrin. Uh, kemudian tuan-puan boleh uh, berundur diri lah. Kalau ada apa-apa soalan nak tanya tentang hafazan Al-Quran, jemput tanya dalam ruangan komen. Saya nak kongsikan tips hafaz Al-Quran khususnya untuk beginners dan juga untuk orang-orang yang uh, bukan pelajar tafiz yang tak berpeluang untuk join mana-mana kursus, mana-mana camp, yang intensif untuk menghafal Quran. Tapi uh, saya nak bantu orang-orang yang dia sibuk bekerja, dia ada kerja full time uh, ataupun dia tu sibuk belajar, dia ada dia adalah seorang student full time. Dalam masa yang sama dia tetap berusaha dan berazam nak menghafal Quran tapi dia had hadapi cabaran. Uh, so untuk orang-orang yang macam ni, kalau anda adalah orang begitu, kalau anda adalah orang tersebut, saya nak bantu tompan untuk sama-sama kita teroka apakah uh, cara ataupun kaedah yang boleh diamalkan Untuk kita hafal Al-Quran Al-Karim Ok, jadi kepada yang baru join Boleh kongsikan anda adalah uh, Anda minat tak hafal Al-Quran uh, Boleh komen minat hafal Al-Quran Kalau anda minat hafal Al-Quran Boleh komen uh, sama ada anda dah pernah try hafal Quran ataupun belum belum cuba lagi. Okey, boleh komen sama ada anda first time nak cuba hafal Quran ataupun sebelum ni dah pernah ada experience hafal Quran walaupun sikit. Ha, boleh tolong komen ya. Sambil-sambil tu saya akan kongsikan uh, beberapa tips untuk kita sama-sama berinteraksi uh, khususnya dalam aspek menghafal Quran. Okey. Dalam live yang lepas saya recap sikit bagi tuan-tuan yang mungkin kali pertama join live kali ini. Uh, dalam live yang lepas saya ada kongsikan sekurang-kurangnya tiga tips untuk kita hafal al-Quran terutamanya untuk beginners. Yang pertama, seingat saya adalah uh, konsep menghafal al-Quran ni tidak lari daripada kita perlu kepada pengulangan. Okey. Kita nak hafal al-Quran, nak tak nak kita kena faham dulu. Kita dah hafal ni, dia adalah proses mengulang mengulang mengulang. Jadi kalau kita nak hafal satu ayat tu, kita perlu ulang ayat tu beberapa kali sehingga ia melekat dalam fikiran kita dan masuklah hati kita. So proses mengulang ini nak tak nak kalau kita nak hafal Quran, kita betul-betul nak jadi hafiz, kita memang kena hadapi dan lalui proses ini iaitu proses mengulang. Okey? Lagilah kalau orang tu dah hafal banyak ayat kan. Dah hafal banyak ayat. Nak tak nak memang dia kena mengulang. Sama ada hafazan yang baru dia hafal. Ataupun dia mengulang hafazan-hafazan yang telah pun dia hafal sebelum ini. So itu tips pertama yang saya pernah kongsikan pada live lepas. Jadi saya share semula pada hari ini. Pada malam ini untuk tumpang yang mungkin kali pertama join live ini. Okay. Uh, tips yang kedua dan ketiga saya tak berapa ingat. Mungkin boleh tonton semula rakaman. Saya disimpan dalam YT. Uh, dan hari ini saya nak kongsikan tips yang keempat uh, untuk menghafal Al-Quran. Kami ada saya ada share dalam grup community uh, hari ini. Insyaallah saya cuba untuk kongsi secara konsisten seminggu sekurang-kurangnya satu tips untuk membantu orang lain uh, menghafal Al-Quran, khususnya dalam community hafal Al-Quran yang uh, kita buka ni. Jadi hari ini saya kongsikan kepada rakan-rakan uh, komuniti -rakan hafal Al-Quran. Cara bagus untuk kita menghafal Al-Quran adalah kita implement ataupun kita amalkan satu konsep yang dinamakan implementation intention. ini kalau kita tengok pada buku ataupun konsep yang diperkenalkan oleh orang-orang barat, saya rujuk ini dalam buku James Clear. Buku James Clear tajuk dia Atomic Habits. saya sangat minatlah buku ini sebab dia berikan penjelasan yang sangat mudah difahami. Uh, Segala kan topat untuk baca buku ini juga. Walaupun buku ini ditulis oleh orang Barat, uh, tetapi konsepnya itu dan juga uh, explanation itu sangat mudah difahami dan kita boleh amalkan dalam konteks nafar Quran. Okey, jadi saya ulang balik nama konsep itu ialah implementation intention. Uh, kalau dalam dalam Islam kita ada satu konsep, iaitu niat lah. Uh, kita tahu uh, satu hadis yang sangat terkenal. Uh, innamal a'malu bin niyati uh, itu satu hadis yang sangat famous yang kita boleh amalkan iaitu setiap perkara itu setiap perbuatan itu bermula dengan niat maka samalah juga bila mana kita nak amfal Quran kita perlu tetapkan dahulu apakah niat kita dalam amfal Quran ok Yahya Ayash <Suluh> Arkayo <Suluh> Ibnu Hazik Qaisa Inara terima kasih join live Jemput untuk tap-tap screen sebelum tuan puan uh, beredar. Tap-tap screen dulu. Tak ada masalah kalau tak dapat jual nama pun tak ada masalah. Saya jemput untuk tuan puan untuk tap-tap screen. Uh, selamat datang kepada tuan puan yang baru masuk live. So, hari ini saya kongsikan tips yang keempat. Macam mana kita nak hafal Al-Quran. Iaitu kita amalkan konsep implementation intention yang diperkenalkan oleh James Clear dalam buku dia Atomic Habits. Okay. Konsep yang Nabi SAW ajar kepada kita ialah dalam hadis niat. Innamal a'malu bin niyati. Setiap perkara itu ataupun setiap amalan itu berdasarkan niat. Jadi kita nak hafal Al-Quran jawapan, kita perlu jelaskan niat kita. Pertama niat kita ini jelaskan dalam hati kita lah. <tuh> Sebab niat kita memang bermula dalam hati. Jadi kalau tuan-tuan hafal Al-Quran, setiap hari sama ada dalam sesi hafazan tersebut ataupun baru bangun tidur kita niatkan dahulu hari ini aku nak hafal Quran aku nak jadi seorang hafiz al-Quran. Okey, itu niat pertama kita mulakan dengan dalam hati. Yang kedua, cerita tentang niat ini kita perlu terjemahkan ataupun zahirkan pula niat kita ini dengan tindakan sorry, itu yang ketiga kita zahirkan dulu niat kita ini dalam bentuk penulisan. Kita nak zahirkan. Kita nak dia jadi satu visual. Okay? Pertama tadi, niat kita bermula dalam hati. Yang kedua, kita nak keluarkan niat tersebut. Kita nak zahirkan, nak terjemahkan niat itu dalam bentuk tulisan yang kita boleh nampak. Dalam bentuk visual. Jadi, kalau tuan berniat untuk hafal Quran. Contohnya, bulan ini saya target saya nak hafal surah jin. Uh, surah yang ke 72 surah jin. So saya niat dalam hati ya Allah ya tuhanku aku nak hafal dalam bulan ini surah jin. So, itu yang pertama. Saya dah niatkan dulu dalam hati. Yang kedua saya dan Tuan Puan, kita terjemahkan niat tadi tu dalam bentuk visual yang kita boleh nampak iaitu paling mudah dalam bentuk penulisan. Uh, kalau kita ada buku nota ke kan contoh ah uh, jumpa datang terima kasih. Wahida Wahidah Ali, Zatul Ilyana, Aini Idris kan. Kalau kita ada niat tadi tu, kita keluarkan, kita terjemahkan pula dalam bentuk tulisan. Contohnya tuan puan ada diary, ada diary yang kita tulis harian. So buka diary tu kita tulis dalam buku tu. aku nak hafal surah jin contohnya surah jin ataupun surah al-ikhlas surah al-fatihah bulan ini ataupun minggu ini Uh, sebanyak berapa ayat. Uh, so kita jelaskan niat tersebut dalam bentuk tulisan. Uh, kalau dalam uh, atomic habits James Clear suruh jelaskan dengan lebih jelas. Kita nyatakan masa, kita nyatakan tempat, kita nyatakan secara spesifik bila kita nak buat perubatan tersebut supaya ia lebih jelas dan lebih mudah untuk kita amalkan uh, supaya ia jadi habit lah. Okay. So sama juga dalam kita nak menghafal Quran, kita nak jadikan ia satu tabiat sehingga perbuatan menghafal Quran dan murojaah Al-Quran itu dah jadi sebati dalam hidup kita ya. Uh, Ira Hashim, Yusaini, Yaakob, uh, Shalmi uh, Selamat datang Terima kasih Kalau ada apa-apa soalan Pasal al Quran Pasal tafsir, uh, pasal Hafazal Quran ataupun boleh tanya dalam dalam komen Dalam chat okay? So saya telah cerita tips Hafal Quran Uh, yang utamanya ialah kita bermula dengan niat. Kalau dalam Atomic Habits dia cerita pasal konsep implementation intention. Okay, saya ulang balik sikit. Yang pertama niat ni macam mana? Kita niatkan dulu dalam hati kita. Kita berazam ya Allah, aku nak hafal surah sekian-sekian uh, ayat berapa hingga berapa bulan ini uh, bila kita nak buat? Dan di mana kita nak buat? Dengan siapa kita nak sama-sama buat hafaz? Yang pertama dalam hati dulu. Yang kedua, kita nak terjemahkan apa yang dalam hati tu dalam bentuk yang kita boleh nampak. Dalam bentuk visual. Iaitu kita tuliskan dalam buku kita. Okay? Kita tulis dalam buku kita. Syedah, Bapa, Kak Bib. Ha, ah, jeput, like, like, tap, tap screen dulu eh. Ah, kalau ada soalan, boleh tanya dalam ruangan komen. Selepas kita dah terjemahkan apa yang ada dalam hati kita, kita nak terjemahkan pula dalam bentuk tindakan. Ha, yang inilah part yang paling mencabar sekali yang ramai orang nak hafal Quran tapi dia tak buat yang ni. Ha, saya tengah cakap pasal diri sendiri lah sebenarnya sebab saya sendiri pun hadapi cabaran untuk hafal Quran sebab itulah saya bentuk komuniti yang kecil untuk kita sama-sama hafal Quran. Okey tuan-tuan. So cara untuk kita cara untuk kita terjemahkan tu ialah kita mestilah melengkapi empat perkara ini. Ha. So tadi saya dah ulang, saya ulang eh. Kita nak hafal Quran, kita bermula dengan niat. Yang pertama kita mulakan dengan niat dulu. Yang kedua kita terjemahkan dalam bentuk yang visual, yang paling mudahnya dalam bentuk penulisan lah. Kita tulis kat nota kita niat kita tersebut secara jelas, secara spesifik eh. Nadiah Rosli, Nur Syifa. Yang ketiga kita nak terjemahkan dalam bentuk tindakan. Atau so, kita bukan sekadar niat sahaja nak hafal Quran Tapi kita terjemahkan dalam bentuk tindakan Iaitu tindakan membaca dan menghafal Al-Quran tersebut Okey Dan ada empat perkara, empat aspek yang kita boleh log Supaya kita betul-betul bertindak Melaksanakan apa yang kita niatkan tersebut Okey uh, so, kebanyakan orang Dia nak hafal Quran Nak itu adalah satu niat tapi dia tidak melaksanakan ataupun membuat perbuatan untuk dia capai niat tersebut. So itulah cabaran yang paling susah untuk kita capai. Jadi kalau kita betul-betul dah niat untuk menghafal Quran, kita perlu bergerak pula kepada uh, proses seterusnya iaitu proses menghafal tu sendiri. Dengan kita bertindak inilah barulah kita betul-betul dapat jadi seorang hafiz ataupun dalam dalam uh, skop kecilnya barulah betul-betul kita dapat hafal ayat spesifik kita nak hafal tersebut. Okey? So daripada niat tadi tu kita kena hasilkan tindakan tak cukup sekadar kita niat nak baca Quran tak cukup kita hanya uh, niat nak hafal Quran tapi kita kena zahirkan niat tersebut dalam bentuk tindakan okay so saya nak kongsikan kepada orang ada empat perkara empat aspek yang kita boleh log supaya kita dapat betul-betul hasilkan tindakan selari dengan niat kita nak menghafal Al-Quran. Kalau tuan-tuan nak tulis, boleh tulis Ataupun kalau tuan-tuan nak bantu tulis dalam ruangan komen pun Boleh tolong tulis nota supaya kawan-kawan lain yang baru masuk dapat baca nanti InsyaAllah Okay So, empat perkara ini kita boleh lock Supaya apa yang kita niat tu Iaitu nama fail Quran Dapat kita terjemahkan dalam bentuk tindakan Alright Yang pertama Kita nak lock apa? Ataupun kita nak block apa? kita nak blok masa. Kita tahu tuan kita nak blok yang pertama ialah masa. Okey. So masa ni maksudnya apa? Masa ni maksudnya kita nak pastikan kita dah peruntukkan ataupun kita dah tetapkan secara spesifik bila masa yang kita nak membaca al-Quran dan menghafal al-Quran pada hari ataupun pada minggu tersebut. Ha, sebaiknya kita buat hari-harilah walaupun sekejap, kan? Ha, kata Nabi SAW, apa yang Allah suka tu ialah yang yang berterusan walaupun sikit. So, sekurang-kurangnya kita cubalah cari dalam sehari bilakah masa yang spesifik yang kita mahu luangkan untuk kita membaca Al-Quran dan menghafal Al-Quran. Okey? Dapat ya, tuan, tuan Cara kita nak terjemahkan niat kita untuk hafal Al-Quran kepada tindakan ialah yang pertama tadi dengan cara kita log masa bila secara spesifik dalam sehari kita nak membaca dan mengulang uh, membaca dan menghafal al-Quran. Alright. So itu yang pertama, log yang pertama ialah kita log masa terlebih dahulu. Okey. Dapat ya tuan Puan? Suara saya jelas ke? Kalau jelas boleh tak tolong komen jelas supaya saya tahu yang tuan Puan dengar suara saya dengan baik. Okey, kita teruskan kepada log yang kedua untuk kita hasilkan tindakan selari dengan niat kita untuk menghafal Al-Quran. Yang kedua, kita nak log tempat. Ha, yang kedua, Hamidah Abdul Air, Abdul Ar, Abdul Rahim ke Rahman ke kan. Kita nak log tempat ya, Nurul Syifa. Kita nak log tempat. Pertama tadi kita dah log apa tadi? Kita dah log masa. Yang kedua kita nak log tempat pula. Tempat tu maksudnya apakah tempat spesifik yang kita nak hafal Al-Quran. Supaya kita nak bina konsistensi ni. Kita nak bina istiqamah dalam hafal Al-Quran. Nak bina habits. Okey. Contohnya uh, masa setiap saya nak hafal Al-Quran, saya nak duduk baca dan hafal satu ayat Al-Quran setiap hari uh, selepas solat maghrib. Itu yang masa tadi. Yang kedua kita log tempat. Saya nak hafal Quran selepas solat Maghrib uh, di tempat solat saya lah. Spesifiklah kita bagi tahu kalau kalau yang perempuan yang wanita uh, solat di rumah kan. So saya nak menghafal Quran selepas Maghrib di bilik solat saya, uh, di bilik tidur saya, di ruang tamu. Uh, so spesifikkan tempat tersebut supaya kita jelas. Supaya bila masa tu time, bila timing tu sampai kita tak susah-susah untuk fikir dan kita terus boleh buat dengan jelas uh, tindakan kita itu sebut okey Anas Shamsuddin terima kasih join live so itu dia kita nak terjemahkan dengan tindakan dengan cara kita log empat perkara ini okey uh, seterusnya log yang ketiga okey seterusnya log yang ketiga ialah kita nak log ataupun kita nak block people uh, pertama tadi time yang kedua place yang ketiga people So tuan-tuan yang baru join live Kita tengah cerita macam mana kita nak uh, Tukar daripada kita sekadar niat untuk hafal Al-Quran Kepada tindakan Kita nak zahirkan niat kita tu Bukan semata-mata niat Bukan semata-mata azam Tapi kalau kita dah betul-betul nak hafal Al-Quran Kita kena lahirkan pula dengan tindakan kita Dan kita dicarangkan untuk log empat perkara ini Supaya apa yang kita niatkan itu Dapat ditafsirkan ataupun dapat dizahirkan dengan tindakan menghafal Al-Quran. Okey. Yang ketiga, kita nak lock apa? Kita nak lock people. Kita nak lock people. Bila kita nak hafal Al-Quran, seorang-seorang memang sangat mencabar lah Tuan Pan. So, sebaiknya saya carangkan Tuan Pan carilah pasangan, carilah badis, carilah kawan untuk Tuan Pan sama-sama hafal Al-Quran. Atau sekurang-kurangnya tak dapat jumpa kawan. Carilah seorang guru. Yang ini memang kena adalah. Carilah guru untuk tuan-puan uh, tasmi' dan belajar Al-Quran dengannya. Sama ada guru perempuan atau guru lelaki lah ikut jantina tuan-puan. Okay? So, itu lock. Kita nak lock people. Kalau kita dapat menghafal sama-sama dengan pasangan, dengan kawan, itu adalah yang terbaik. Itulah itu adalah motivasi yang sangat bagus, sistem yang sangat bagus. Okay? So, ini keempat. Kita lock people. Yang terakhir, uh, yang keempat adalah kita nak log expectation ataupun kita nak log secara spesifik apakah skop apakah skop ataupun expectation kita semasa kita nak menghafal Al-Quran ok saya ulang balik bila kita nak menghafal Al-Quran kita mulakan dengan niat dalam hati itu yang pertama kemudian kita terjemahkan zahirkan dalam bentuk penulisan itu yang kedua bila dah terjemahkan dah tafsirkan dah zahirkan dalam bentuk penulisan kita dah nampak dengan jelas tibalah masa untuk kita terjemahkan ataupun tukar kepada dalam bentuk tindakan pula yang ketiga dalam bentuk tindakan dan dalam bentuk tindakan ni memang susah untuk kita buat sangat susah untuk kita membaca al-Quran untuk kita hafal al-Quran ayat baru setiap hari dan cara yang mudah untuk kita aplikasikan ialah dengan kita mengamalkan empat log ini. Okey, log empat perkara ini. Peleset kalau tuan uh, tak, tak dapat ingat bila tulis. Pertama kita log masa kita, bila masa spesifik kita nak hafal al-Quran. Setiap hari tetapkan masa walaupun dalam 15 minit setengah jam. Yang kedua kita nak log place, di mana tempat spesifik kita nak hafal al-Quran. Yang ketiga, kita nak log people. Dengan siapa kita nak sama-sama menghafal Quran. Sama ada kita nak hafal bersama pasangan, bersama keluarga, bersama kawan. Pilih seorang ya. Eh, untuk kita betul-betul dapat uh, lalui jenis menghafal Quran bersama-sama. Dan yang terakhir, expectation. Ataupun secara spesifik, apakah skop kita nak hafal Quran. Kalau setakat sebut, saya nak hafal Quran setiap hari. Hafal Quran tu terlalu besar, terlalu umum. Hafal surah apa? Okey, hafal ayat berapa? Hafal muka surat berapa? So kita nak spesifikkan dengan lebih mendalam apakah maksud kita kita nak hafal Quran tu sebut. Kalau kita hanya sebut setiap hari saya nak hafal Quran, setiap hari saya nak hafal Quran. Nah, hafal Quran ni terlalu besar tuan-tuan. Jadi kita kecilkan skop itu. paling kecil berapakah minimum kita boleh buat? Ha, ada orang dia boleh hafal sehari sekurang-kurangnya satu ayat ha, so itulah yang paling minimum kita boleh buat ataupun ada orang nak buat uh, setiap hari dia akan baca saja satu ayat baru kemudian hari Jumaat dia akan hafal ayat yang dia dah baca tersebut so dia baca, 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 baca secara berulang satu hari dia decide dalam seminggu adalah hari untuk dia hafal ayat tersebut pun boleh tak ada masalah yang penting tuan Puan, susun cara yang sesuai dengan taubat. Jadi itulah expectation yang kita nak bina semasa kita nak menghafal Quran dan kita nak terjemahkan dalam bentuk tindakan. Okey, saya ulang balik, kita nak log empat perkara ini supaya kita betul-betul dapat uh, pastikan kita buat tindakan menghafal Quran. Pertama kita blok masa, yang kedua kita blok uh, tempat ataupun place, yang ketiga kita nak log people dengan siapa kita sama-sama nak menghafal Al-Quran Ataupun siapakah guru yang kita mahu belajar Al-Quran Dan yang terakhir keempat adalah expectation Ataupun kita nak uh, jelaskan dengan lebih spesifik Kita nak hafal Al-Quran tu dengan spesifik Ayat apa, surah apa, setiap hari okay, Bukan secara umum Kalau secara umum kita akan confused oh, Setiap hari aku nak hafal Al-Quran Tapi hafal surah apa, berapa ayat bila, ha, jadi spesifikkan contohnya hari ini ha, ataupun minggu ini saya nak hafal 3 ayat baru dalam surah jin ha, spesifikkan lagi sebabkan minggu lepas saya dah hafal ayat 1 hingga ayat 10 so minggu ini saya nak sambung hafal ayat 11 ayat hingga ayat 13 contohnya, so itulah dia kita nak spesifikkan lagi supaya kita dapat kejelasan dalam proses merangka dan juga berusaha menghafal Al-Quran. So dengan empat perkara yang kita log tadi tu, insya-Allah mudah-mudahan kita dapat pastikan apa yang kita niatkan tadi dapat dizahirkan dalam bentuk tindakan dan bila kita dapat tindakan tersebut, moga-moga Allah pandu kita untuk kita dapat menghafal Al-Quran sedikit, sedikit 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 setiap hari dan setiap minggu sehingga setahun nanti insya-Allah kita menjadi seorang hafiz moga-moga kita sempat menghafal al-Quran secara keseluruhan kita jaga kita meraja'ah selalu dan kita mati dalam keadaan kita adalah seorang yang dekat dengan al-Quran sama ada kita sempat hafal seluruh uh, ayat Quran ataupun tak sempat hafal pun tak apa yang penting kita berusaha dan moga al-Quran menjadi syafaat buat kita bila kita mati nanti wallahu alam topan itu saja tips untuk malam ini saya, saya closekan dengan recap uh, tip hafal Al-Quran untuk malam ini saya kongsikan ialah kita amalkan konsep Implementation Intention yang dikongsikan dalam buku Atomic Habits oleh James Clear uh, dan dalam dalam islamiknya kita nak amalkan, kita nak niat lah kita nak terjemahkan niat kita iaitu berazam untuk hafal Al-Quran bermula yang pertama sekali dengan hati kita, kita niat dengan berazam sungguh-sungguh Ya Allah, aku nak hafal Quran. Minggu ni aku nak hafal ayat apa, surah berapa. Uh, kemudian daripada dalam hati, kita terjemahkan pula yang kedua dalam bentuk penulisan. Kita zahirkan, kita tulis niat kita tadi. Dan yang ketiga, kita nak terjemahkan pula, kita nak tukar daripada tulisan itu kepada tindakan. Dan tindakan ini, Tuan Puan, boleh buat dan Tuan Puan boleh pastikan Tuan Puan betul-betul buat dengan cara Tuan Puan log empat perkara itu tompel log uh, masa bila masa spesifik dalam sehari ataupun nak hafal Quran. Kedua, tompel log tempat di mana tompel nak hafal Al-Quran pada hari tersebut. Yang ketiga tompel log people dengan siapa tompel nak hafal sama, sama ada dengan pasangan, uh, dengan kawan, dengan keluarga ataupun tompel carilah guru tasmi'. Dan yang terakhir yang keempat adalah dengan cara kita uh, spesifikkan expectation kita. Kita nak hafal surah apa pada hari tersebut, ayat berapa hingga ayat berapa. Uh, dengan lebih jelas dan lebih spesifik, bukan sekadar secara umum saja nak hafal Al-Quran. Nak hafal Al-Quran surah apa, ayat apa. Okey? Dan saya nak tutup dengan jebutan kalau Tuan Puan rasa Tuan Puan keseorangan, Tuan Puan nak hafal Quran, sangat susah mencabar. Aa, tak tahu sistem, tak tahu tracking, tak tahu macam mana nak hafal Quran, tuan-puan dijemput untuk join sama-sama dalam komuniti kita. Nama dia Komuniti Hafal Al-Quran ataupun Komuniti Hafal Quran untuk tahun 2025. Ini adalah batch tahun 2025. Uh, tak silap saya, setakat ni dah ada dalam 40 orang, 30 orang macam tu dalam grup Kalau tuan-puan berminat, tuan-puan jemput untuk follow saya uh, Jod di TikTok ini atau pada DM saya kata nak join ha? nak join group komuniti hafal al-Quran. Itu so saja daripada saya semoga tips hari ini bermanfaat. Kalau tuan puan ada apa-apa soalan pasal tips hafal Quran ataupun tempat ada apa-apa soalan tentang proses menghafal al-Quran, jemput tanya dalam ruangan komen uh, dan semoga tuan puan dan juga saya serta semua dalam ahli group komuniti uh, hafal al Quran dapat sama-sama mendekatkan diri dengan Al-Quran, mendekatkan, mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Taala, dan kita dibawa oleh Allah Subhanahu Taala dalam syurganya, insya Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih tuan-tuan yang join live daripada awal sampai akhir. Kita jumpa lagi dalam live seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.